Kat lampu. Oh, kejap lagi. Kat lampu kan? Kata nak nyanyi, Sapik nak nyanyi. Cepat, Sapik. Cepat, Sapik. Cepat, nyanyi. Sapik. Cepat lah. Dah tu. Potong. 22 lah. 21. Dekat sini dia punya age dia semua 12 je. Paling tua Cik Steel 18. 18 dah. Eh, pakai ni ke? Boleh pakai tisu kan? Boleh je. Tak ada masalah. Tak apa. Dia semua cuci. Kami topang glamour.